Okay, assalamualaikum eh. Okay, ni order yang sis order semalam. So kita dah buat dah ni. So macam yang gini, cara nak gantung je senang je. Just paku macam tu. Gantung. Dekatkan macam tu. Ha. Okay. Kenapa kita tak sediakan penyangkut? Sebab kalau ada penyangkut, nanti dia akan nampak bahagian atas tu. Then cara nak cuci pun senang. Kita just ambil air, tembak macam tu. Dia boleh nyelap lah. Okay. Dan yang ini memang kita ada lapisan MDF board eh, supaya dia lebih kukuh dan lebih tahan. Kalau ada yang tak ada MDF board tu, dia senang melendut ke dalam. Alright. Okay, ni sis punya tu, ucapan yang sis request tu, batch 9 species USM. Ni dia punya card lah. May Allah subhanahu wa ta'ala strengthen your note that keep your heart together and bless to heart with faith and love for each other till jannah. Barakallah. Okay, from Inayah Ain Banu Hazira Yang Yangzi Rina Mala Shah Suyi Fanny. Okay, tu je. Alright. Okay. Okay. Okay, done.